Jambu terbakar tu. Barang-barang aku ke ni. Ada suara weh. Ada suara. Weh, apa tu? Weh, nampak tak? Weh, rambut dia nampak tak tu? Weh! Nampak tak tu? Wow! Hujan tu! Kalau tak hujan aku teruskan! Ini apa sih itu? Aduh. Hujan tu geng, rosak tu. Lama-lama handphone aku jatuh rosak geng. Aku balik base geng eh. Aku nak pakai lama barang-barang aku ni. Kang ni kalau rosak ni makan ribu ni geng. Makan ribu nanti habis, jadi kita nak parah. Nak cari satu-satu lagi ni. Apa tu? Hei. Ini ke aku jalan tadi? Betul ke ni? Ke salah? Ke betul lah. Macam ada benda kat situ tadi. Haa, baiklah. Merias ya, katak. Oh. Oh, sudah cerita macam. Hujan tu, geng. Allahu Akbar. Macam ada je aku rasa.
payahlah bang, tak payah, tak payah bang. Kotor sini. Aduh. Sampai base berhenti pula hujan. Tai betul. Itulah pelik aku. Sampai base berhenti pula hujan. Apa eh? Ada benda pula ni, geng. Mungkin ada benda yang ada hikmah dia kot. Sampai base berhenti hujan tu. Dua kali dah. Sampai base tak pula hujan. Hujan jugalah tapi dia tak lebat. Tak hujan apa tu dorang on the way tu. Tu lampu dorang, dorang dah balik dah. Belum lagi tu kang lebat tu. Geng, sikit lagi geng kita punya love tu. Bang Roy. Ibnu, thank you Ibnu. Geng, okey tak kalau besok aku pergi Parah dekat tempat baru, tempat semalam. Apa ni bang? Limau, TYS limau. Limau lemon, boleh minum. Oh, lemon boleh minum. Ni bagus. Kudi-kudi nak lewe, orang betul. Ari je. Ari je, ari lais. Enta kerana ya? Ha? Enta kerana ya? Enta per malal lah. Malayin, ni vandaye. Pari je nak kira? Malal lah, malal. Ada gula tak memang? Ice lemon tea okey tak kalau orang diet ke? Boleh diet. Aku minum lemon suam. Aku dah 2 hari ni geng tak makan berminyak, tak makan nasi. 2 hari aku tak makan minyak, tak makan nasi, tak makan benda kolesterol. Aku makan ayam grill je. Okay, itu pun tak bagi, banyak. Aku bagi tahu. Manis pun aku dekat. Okey, betul eh. Lebihkan makanan sayuran brokoli. Lepas tu sayur-sayur hijau, ulam-ulam. Lemon, tomato. Lemon bagus, dia akan turunkan kau punya berat, hilangkan toksik, muka lebih berseri. Kuri dah, nak serah dulu ni. Yang lepas kena ya? Lemon kuri kena, lemon ni. Lemon kuri kena ya? Lemon tani dekat tani. Tani kuri kena. Nengaci. Tak kecil ya, tak kecil lah. Tak kecil leh. Ini pora ke mana? Enda cina. Enda mandir dia malam nembri cina malam lah. Mandir cina. Hujan tak ada. Sini tak hujan pula. Pelik kan? Ini mesti permainan. Atma Varavindam. Atma Varavindam. Okey, aku suruh. Atma Varavindam, Varavindam. Tak apa, abang jangan geng sekejap, sabar lu, sabar lu. Nanti okey lah tu. Abang mau cakap dia okey lah. Ha, itulah korang ni pun. Orang lama parah geng, dia tahu geng dia buat apa. Ayam masak steam, oh bukan grill, lupa. Kurangkan manis dalam minuman, lebihkan manis dalam senyuman, betul. Tak apa, kita orang ada kat sini geng. Apa putih kat sana ni sekejap. Haras memang pandai cakap India ke bukan? Tu menghantam je tu. Eh korang nampak tak putih kat sana? Tiba-tiba ada tu. Nampak tu. Geng record geng, record geng. Tadi tak ada. Geng record. Sumpah tadi tak ada. Eh
Cuba korang tengok yang putih kat sana tu. Apa eh? Tadi tak ada. Kan selepas hujan. Embun ke? Embun eh? Weh, lain macam eh. Eh, embun ke tu? Embun ke? Kabus, dia bukan... Dia bukan atas bukit. Bukan pergi atas. Awan. Awan jatuh. Dan macam awan jatuh. Tu apa eh, geng? Apa eh? Pembentukan awan. Kabus tu.